Tuhan kerananya dan berkasih-kasihan kerananya. Seorang mukmin yang mempunyai keyakinan tidak akan taat kepada hawa nafsunya, dirinya dan syaitannya. Dia tidak mengetahui syaitan sehingga dia mentaatinya. Dia tidak mempedulikan dunia sehingga ia menjadi hina kerananya. Oleh itu, ia merendahkan dunia dan mencari penghidupan akhirat. Apabila dia sudah dapat menghasilkan kehidupan akhirat, maka ia akan meninggalkan dunianya, bertemu dengan Tuhannya yang maha perkasa lagi maha agung. Dia ikhlas beribadah kepadanya dalam semua waktunya. Dia mendengar firman Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin." Artinya, dan tiadalah mereka disuruh kecuali untuk menyembah Allah dengan ikhlas dalam, yakni menjalankan perintah agama. Al-Bayyinah ayat 5. Buangkanlah syirik dari dalam jiwamu dan esakanlah Allah yang hak. Dia adalah maha pencipta segala sesuatu dan semuanya berada di dalam tangannya, yakni kekuasaannya. Wahai orang yang menuntut segala sesuatu selain daripada kepadanya, apakah kamu tidak berakal? Tidakkah kamu tahu bahawa segala sesuatunya itu berada di dalam perbendaharaannya? Ingatlah bahawa Allah berfirman yang berbunyi, "Wa in min syai'in illa 'indana khazainuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum." Artinya, dan tidak ada sesuatu pun melainkan di sisi kamilah khazanah, yakni perbendaharaannya, dan kami tidak akan menurunkannya melainkan dengan ukuran yang tertentu. Al-Hijr ayat 21. Jadi kita sambung kita punya pengajian yang lalu. Rasanya pengajian kita yang lalu pun kita dah berbincang panjang dasar-dasar majlis pertama dalam kitab Fathur Rabbani ini, dan mudah-mudahan menjadi pelajaran kepada kita. Apalagi kita mengutip perbahasan-perbahasan daripada kitab Futhul Ghaib sebagai kitab paling dasar kita bawa ke perbincangan kita dalam Fathur Rabbani, sehingga kita sudah jelas alat tuju ke, matlamat ke, kan? Dan konsep yang kita nak bawa kita dah jelas. Mudah-mudahan semua itu menjadi pelajaran kepada kita untuk kita bawa dalam kehidupan ini, InsyaAllah menjadi Allah SWT. Dan hari ini kita nak sambung lagi. Kita sambung tadi yang kita baca. Sebelum kita sambung, kita tengok sepintas lalu paragraf tu. Kata musannif rahimahullah ta'ala, jika kamu mengharapkan agar Allah Subhanahu wa ta'ala sentiasa memandang kamu, maka sibukkanlah dirimu dengan melakukan ketaatan kepadanya, bersabar bersamanya, redha dengan semua ketentuannya terhadap dirimu dan orang-orang lain kamu. Yang tu, kalimat itu ayat tu kita dah bincang pada muzakarah kita yang lalu. Cuma kita nak sebut balik. Perhatikan pada kalimat, jika kamu mengharapkan agar Allah Subhanahu wa ta'ala sentiasa memandang kepadamu. Perkataan memandang, satu perkataan yang dibincang panas dalam kitab-kitab, khususnya kitab-kitab tasawuf irfani. Kalau kita buka mana-mana kitab tasawuf irfani pun, isu itu menjadi satu isu besar bagi orang-orang salih, bagi orang-orang yang berjalan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kalau ikut kita punya dhabit, apa memandang? Memberi perhatian. Jadi
secara ilmunya ya, jika Allah Subhanahu wa taala tidak memandang, berarti Allah tidak memberi perhatian. Nah, di sana tinggal lagi mungkin kita perasan seorang-seorang, kan? Kita perasan seperti kita bagus, kita baik, kita elok, kita buat ibadah banyak dan sebagainya. Kita nak mengatasi sikap ini, sikap perasan ini, kan? Dan sikap perasan ini dinukilkan oleh para ulama sebagai salah satu penyakit rohani yang memang wujud pada setiap manusia. Tinggal kita sedar atau kita tidak sedar. Ya kan? Jadi boleh istilah mudahkannya penyakit perasaan. Kalau tempat lain tidak tahu orang panggil apa. Perasaan tahu ke perasaan? Ha? Kamu tahu ke perasaan? Macam mana perasaan? Ha? Perasaan tahu? Macam mana? Contoh apa? Perasaan cantik lah, perasaan bagus lah, gitu kan? Nah. Jadi tidak pelik kalau para ulama mengatakan bahawa ini adalah penyakit yang akan ada kepada setiap orang, kan? Sekiranya dia terkeluar daripada pandangan Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sana penting Allah memandang kita dengan makna Allah memberi perhatian kepada kita, itu sesuatu yang sangat penting pada sisi ahli wara, pada sisi orang-orang yang sedar diri, kan? Sangat penting. Okey, jadi secara mudah kita mau Allah memandang kita, kan? Secara mudah kita nak Allah Subhanahu wa taala memandang kita. Jadi kalau kita bincang dalam konteks kemanusiaan manusia, orang pandang, orang tak pandang, satu hal yang sensitif, kan? Kita pergi rumah orang tu pandang pun tidak dia. Ya. Jelas kan? Kita perlu kepada Allah memandang kita. Dan kita sangat takut sekiranya Allah Subhanahu wa taala tidak memandang kita. Apalagi di dalam sana kita ada penyakit, basyuk saja, macam bagus saja, padahal Allah pandang kita pun tidak. Itu yang kita takut, itu yang kita perlu bimbang. Kan? Kita rasa kita bagus sudah, kita rasa kita baik, macam anjung, rasa baik. Contoh saja, tidak ada kena-mengena yang hidup maupun telah mati. Kan? Jadi perkara penting di sana adalah takut Allah Subhanahu wa taala tidak memandang kita. Ketika itu yang tinggal pada kita hanyalah perasaan. Itu kita takut. Kan? Okey. Jadi katanya jika kamu mengharapkan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memandang kepadamu, kalau kita mau Allah memandang kita, memberi perhatian kepada kita, maka sibukkanlah dirimu dengan melakukan ketaatan kepadanya. Hurai sudah di sana. Bersabar bersamanya, disabar dalam keadaan melakukan ketaatan. Redha dengan semua ketentuannya terhadap dirimu dan orang-orang selain kamu. Jadi kita ringkaskan di sana, sebab huraiannya nanti panjang di bab sabar, bab redha dan sebagainya. Jadi kita berkesimpulan di situ apa? Berhubungan, ya kan? Nah, kita berkesimpulan di situ berdasarkan kepada sifat wasilah. Nah, ada 3 sifat wasilah di situ, ya kan? Kalau di sisi lain disebut dengan tawakal, tetapi di kitab ini dia tidak sebut tawakal, dia sebut apa? Melakukan ketaatan kepadanya, bersabar bersamanya, redha dengan semua ketentuannya. Nah, di sana ada 3 sifat wasilah, 3 sifat yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas sudah di situ. Nah, okey, kita sambung. Suatu kaum yang menjauhkan diri dari dunia. Jadi kalau kita memilih pandangan Allah, kalau kita memilih
perhatian Allah, kita perlu menjadi satu kaum yang menjauhkan diri dari dunia. Pelik tu ayat. Balik kepada yang kita sebut di atas tadi. Kalau kita mau Allah memandang kita dengan makna apa? Memberi perhatian kepada kita, kan? Jadi apa yang kita perlu buat iaitu menjauhkan diri dari dunia. Kita perlu menjadi satu kaum yang menjauhkan diri dari dunia. Nah, di sana kita penting memahami dulu makna dunia. Kan, kalau kita tak faham makna dunia, kita akan menjadi orang-orang yang salah sangka. Kan? Jadi makna dunia di situ apa? Mizi. Sesuatu. Ya? Sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi mulai hari ini pemahaman kita berdasar kepada kitab ini, dunia maksudnya sesuatu, kira-kira apapun kerja ke apa kan, yang tidak menghubungkan, ini yang penting, kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang dimaksudkan dengan dunia, supaya jangan berlaku salah faham. Kan? Dunia ialah sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kalau kerja itu menghubungkan kita dengan Allah, berarti kerja itu tidak boleh disabitkan dengan dunia. Nah, macam Pak Cimat kita hari-hari dia pergi mengajar. Nak murid 500-600 orang tu. Kan? Jadi kalau kerja itu menghubungkan Pak Cimat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, maka itu tidak menjadi dunia. Jelas? Jadi sama saja kalau orang yang kerja cok kelapa sawit pun, kalau kerjanya itu menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, maka itu tidak diklasifikasikan sebagai dunia. Jelas? Kan? Dan kita ingin menyatakan satu orang yang pegang tasbih, berwirid saja dia. Berwirid saja dia. Tapi tidak menghubungkan dia dengan Allah, maka itu dunia. Ini sebagai satu perbandingan yang sensitif supaya kita faham. Ya kan? Dia duduk di rumahnya, di balkoninya, dia pegang tasbih saja. Panjang tasbihnya dari atas turun ke bawah. Kalau 2 tingkat, pakai roller. Orang lalu semua tengok dia tasbih saja. Tapi kalau tidak menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, maka itu dunia. Jelas? Dia mau orang lihat dia saja, Pak. Dia mau orang cakap dia bagus, Pak. Wirid panjang, tasbihnya panjang, bagus Pak orang itu. Faham tak? Itu contoh. Jadi, pertanyaan akhir sangat baik. Apa yang menyebabkan apa yang kita lakukan itu tadi tidak tersabit dengan dunia ini? Sebab itu dasar kita sebagai hamba, ada 2 perkara. Ini dasar hamba, dasar hamba ada 2 perkara. Satu namanya hubungan, dan yang kedua namanya perhubungan. Ada 2 hal kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala secara ilmu. Dan 2 hal ini perlu difahami secara ilmu. Tidak boleh difahami secara andaian. Berarti ada disiplinnya. Kan? Bila kita sebut secara ilmu, berarti ada disiplin yang perlu difahami. Yang perlu difahami dan dilakukan. Satu namanya hubungan, dan yang kedua namanya perhubungan. Nah, sekarang kita keluarkan istilah menghubungkan. Berarti di situ ada 2 hal. Menghubungkan itu ada 2 hal. Satu namanya hubungan, dan lagi satu namanya perhubungan.
bagi jelas benda-benda ni semua. Jangan tak jelas. Bila kita tak jelas, kita nanti keliru. Tak keliru macam mana? Nabi kata, Nabi sebut di dalam hadis, orang puasa tapi tak dapat apa pun daripada puasa, melainkan lapar dan dahaga. Kawan tu puasa tengah mampu, melengkung badan-badan puasa, tahan dia isap udang garam. Pidoi Ahlan wa sahlan. Kan? Tahan puasa, menitik elok, tak dapat apa daripada puasa. Bukan kita kata, Nabi SAW sebut dalam hadis. Jadi apa tak kenanya? Dia isap udang garam, dia tahan diri dia daripada isap udang garam sepanjang hari sampai waktu berbuka puasa. Kan? Dia tak makan, dia tahan diri dia daripada makan sepanjang hari. Tapi bila berujuk kepada hadis Nabi, Nabi kata tak dapat apa melainkan lapar dan dahaga. Masya Allah. Sisi lain, Nabi sebut solat. Tak dapat apa daripada solat itu melainkan letih. Dan begitulah hadis-hadis lain. Jadi secara mudahnya untuk kita menyatakan bahawa sebab tak dapat apa itu terkait dengan hubungan dan perhubungan. Jelas? Kalau kita salat dalam keadaan kita ada hubungan dengan Allah dan perhubungannya betul, maka tak timbullah soal yang Nabi sebut dalam hadis tadi. Demikian juga kalau kita puasa dalam keadaan kita ada hubungan dengan Allah dan perhubungannya betul, maka tak timbullah yang Nabi sebut dalam hadis dapat lapar dan dahaga semata-mata. Di situ menunjukkan kepada kita elemen yang sangat penting. Apalagi kita bercakap tentang Allah memandang kita, memberi perhatian kepada kita. Elemen yang sangat penting adalah hubungan. Jelas? Hubungan. Hubungan inilah nantinya yang akan membezakan perbuatanmu, tingkah lakumu itu dunia ataupun akhirat. Kita sebut ayat setakat itu dulu. Kan? Tingkah lakumu nantinya menjadi dunia ataupun kita guna istilah apa? Ahlillah, ada kan? Dia ada 3 perkara lagi kita kena sebut siap. Hamba ini pula terbahagi kepada 3. 1, ahli dunia. Kedua, ahli akhirat. Yang ketiga, ahlillah, ahli Allah. Kan? Hamba ini terbagi pula kepada 3 jenis ni. Jadi kita terpaksa sebut dulu sebab kita nak gunakan istilah ini untuk memahami perkara yang sedang kita bincang. Okey, kita sebut dulu hamba ini. Yang katakan hamba, kita sendiri. Hamba adalah kita. Nantinya kita berdepan dengan 3 bentuk, 3 perkara, 3 hal. Sama ada kita ahli dunia, atau kita ahli akhirah, atau kita ahlillah. Dan yang terbaik adalah ahlillah. Apa beza ahlillah dengan ahli akhirah? Ahli akhirah dia buat ibadah kerana nak pahala, kerana nak syurga, kerana banyak kerana selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Macam mana ahli dunia? Ahli dunia tak kira apa langsung. Dia kira dia mandi pun sampai 30 cebok. No bayar bilayah. Okay? Faham tak? Bicara ringkas boleh faham? Ingat, ahli dunia dia kerana dia tindakan apa pun dalam kehidupan dia dikeranakan dengan kerana dunianya. Itu maksudnya begitu. Jadi kalau dia buat kerja, dia pulang buat kerja kerana nak tukar sporing. Itu contohlah, contoh. Dengan kita sebut contoh. Berbeza dengan ahli akhirah. Ahli akhirah dia pulang buat kerja, dia nak pergi umrah. Contoh, ini contoh. Pasal apa nak pergi umrah? Pasal nak pergi sembahyang dalam Masjidil Haram. Pahala dia 100,000. Dia berkira waktu. Dia berkira waktu pahala 100,000, 200,000, 300,000. Dia berkira begitu. Kan?
Mana dia berkira-kira soal pahala dan sebagainya. Ahlillah, dia tak kira langsung dalam soal pahala kan. Dia kira lillahi rabbil alamin. Itu beza dia. Nah, secara asasnya itu beza dia. Okey. Jadi di sinilah yang memberi pengaruh kepada hubungan dan perhubungan. Jadi ahlillah dia punya tindakan apapun kerana Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada kerana yang lain selain daripada itu. Di situlah perhubungan. Di situlah wujudnya hubungan. Selain daripada faktor makrifah dan sebagainya. Jadi kita bercakap direct dulu. Okay? Manakala ahli akhirat, dia bukan wujud hubungan dengan Allah, dia wujud hubungan dengan pahala. Hubungan besar dia dengan pahala. Sebab itu bila Ramadan esok ni penuh masjid surau. Ni pasal Covid tak payah. Kalau tak jadi dengan Covid penuh masjid surau bila Ramadan. Kenapa? Semua pakat duk ligan pahala. Dia jadi macam tu. Okay? Sedangkan kita dah belajar dah. Kita dah jelas dah, pada dasarnya kita jelas. Tak ada ibadah kerana pahala ni, tak ada. Yang ada lillahi rabbil alamin, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Itu saja yang diajak kepada kita oleh Al-Quran, oleh Allah, oleh Rasul. Ini tak timbul soal pahala, soal itu, soal ini. Cuma para ulama mengatakan boleh diterima bagi orang awam. Ya kan? Bila hal ini diperbincangkan, diminta fatwa para ulama, maka para ulama memberikan fatwa, kata orang awam sah. Selama mana kita nak jadi orang awam? Sedangkan agama itu sendiri menuntut kita supaya alim. Orang yang mengetahui untuk melakukan ibadah ni dia tahu. Jadi yang tak tahu saja duk puluh nak pahala supaya dia buat ni ria. Kan? Ini contohnya begitu. Jadi di sinilah pengaruh kepada hubungan dan perhubungan tersebut. Jadi kita berapa komentar tadi kita kata satu kaum yang menjauhkan diri dari dunia. Artinya apa? Kait dengan apa yang kita sebut di atas, kalau kita nak Allah pandang kita, kalau kita nak Allah pandang kita dengan istilah Allah memberi perhatian kepada kita, jadi kita kena taat kepadanya. Kemudian sabar bersamanya dan redha dengan ketentuannya, dan itu kita sebut hubungan. Apa sebab kita sebut hubungan? Sebab di sana ada sifat wasilah. Di mana sifat wasilahnya? Sabar, redha. Kan? Kemudian di sini dia tak sebut istilah taat, dia tak sebut istilah tawakal, dia sebut istilah taat. Jadi secara langsung terkait, dan itu menunjukkan hubungan. Jelas? Okey. Jadi selanjutnya, satu kaum yang menjauhkan diri dari dunia. Satu kaum menjauhkan diri dari dunia. Kalau dia jauhkan diri dari dunia, dia nak pergi duduk kat mana? Kan? Itu isu dia tu. Jadi dunia di sini maksudnya sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi macam kita sebut tadi lah, ada orang yang menoreh, dia motong, selain daripada dia mencari rezeki untuk anak isteri dia mempunyai cita-cita. Mudah-mudahan kalau rezeki lebih sikit bulan ni, aku nak bersedekah misalnya. Itu yang menghubungkan dia dengan Allah. Tapi dia tak timbul yang tu. Kalau ada duit lebih sikit, nak bawa anak pergi tengok wayang apa ni. Di situlah dia nak jadi dunia. Jelas tak kita sebut, kan? Hal ini kita perlu faham perbezaannya supaya tidak menjadi fitnah. Nanti timbul di kalangan orang-orang yang tak faham, dia kata pokok tu pokok akhirat kata. Dunia mereka tak mau. Dia akan jadi fitnah. Dan banyak ada fitnah kepada, khususnya kepada ilmu tasawuf ni, kan? Kerana salah faham. Jadi kita tidak mau timbul salah faham itu. Jadi kita nak bagi tahu, apapun tindakan kita, kerja kita yang halal, maka itu boleh jadi ibadah dan menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, boleh jadi ibadah itu satu, dan menghubungkan kita dengan Allah itu satu hal lagi. Ya, kecuali yang tidak halal, yang Allah haramkan, itu dah terang-teranglah memisahkan, memutuskan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita dah faham di situ, maka kita nak bagi tahu kata satu kaum yang menjauhkan diri dari dunia. Maksudnya apa?
maksudnya seluruh tindak tanduknya bertujuan, bermatlamat menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kalau kita kata ada dua kaum, satu tidak menghubungkan diri dengan Allah, lagi satu menghubungkan diri dengan Allah, kita nak jadi kaum yang mana? Kita sendiri ada jawapan kan? Satu kaum yang menghubungkan dirinya dengan Allah, satu kaum yang tidak menghubungkan diri dengan Allah, berarti jadi dunia. Nah, kita nak jadi yang mana? Masjid Dayah nak jadi yang mana? Ya, tengok Masjid Dayah. Ada dua jenis kaum, dua kaum. Satu menghubungkan diri dengan Allah, terlepas dia daripada dunia. Satu kaum lagi tak menghubungkan diri dengan Allah, terikat dia dengan dunia. Masjid Dayah nak jadi yang mana? Ya? Nombor satu apa? Orang yang hubungkan diri dengan Allah. Itu betul Masjid Dayah. Dia tak faham. Macam itulah, boleh faham kan? Bangkit, kalau ditanya padamu bangkit, kau sebagai imam besar di Sepitang, orang tanya padamu, aku mau tanya macam mana? Macam tadi lah. Satu menghubungkanmu dengan Allah, satu lagi menghubungkanmu dengan dunia. Nah, kau mau jawab apa? Ya, pandai bakau. Alhamdulillah. Jadi kau pegang terus ya, makin nanti kau mengajar pun begitu bah. Nanti kau bilang dunia pun boleh. Memang boleh buat dunia. Semua orang bekerja di dunia bahkan. Yang monoreh dia, yang cok kelapa sawit dia. Bezanya seorang terhubung dengan Allah, seorang lagi belum tentu. Itu kan? Okey. Dan mengambil bahagian mereka di dunia, itu beza, jelas sudah kan? Orang yang menjauhkan diri dari dunia berarti bukan ahli dunia. Dasar sandarannya di whiteboard ini. Dan mengambil bahagian mereka di dunia, dan mengambil bahagian mereka di dunia dengan jalan takwa serta beramal soleh. Dengan jalan takwa. Nah, istilah takwa adalah satu istilah yang sangat subjektif. Kalau kita terangkan pun samar-samar saja. Melainkan kita terang dengan sifatnya. Itu kan? Nah, 9 sifat takwa. Jadi orang-orang yang mengambil dunia, dan mengambil bahagian mereka di dunia dengan jalan takwa, 9 sifat itu, serta beramal soleh. Beramal soleh ini maksud lebih bagus kalau kita mau pakai adalah sentiasa memperbaiki amal. Itu maksud yang sangat dominan pada sisi ulama. Ya kan? Jadi beramal soleh. Walid mengajar sudah, amal itu terbahagi kepada berapa? 3. Amal terbahagi kepada 3. 3 jenis amal. Jenis amal ada 3. 1, amal apa? Orang ingat apa tu? Fardiyah. Kedua, jariyah. Ketiga, nafilah. Ini 3 jenis amal, dan ketiga-tiga ini disebut amal soleh. Jadi amal soleh itu ada 3 jenis. Itu maksudnya. Pertama, fardiyah, amal-amal yang difardukan. Fardiyah maksud amal-amal difardukan. Fardu artinya tetap. Jangan sampai nanti
Ada orang tanya fardu makna apa? Fardu makna fardu. Oh, dia tak faham. Kan? Fardu itu makna tetap. Amal-amal difardukan berarti ditetapkan. Siapa yang menetapkan? Allah dan Rasul. Ini disebut fardiyah. Ini satu. Yang kedua, amal jariyah. Jariyah berarti mengalir. Kan? Daripada perkataan jara yajri berarti mengalir. Termasuk makna mengalir ini, kalau selalu orang faham wakafkah, sebagainya, infaklah dan sebagainya kan. Tapi kita nak lebih advance daripada itu fahaman kita. Amal jariah ini termasuk anak-anak. Kan? Anak yang baik nantinya mengalirkan kebajikan kepada orang tuanya. Kan? Jangan sampai orang tua dah mati, anak jadi pop yeye. Dangdut bagai-bagai kan. Ini semua ibu bapa tu menanggung dosa, menanggung implikasi. Kan? Di situ maksud jariyah. Jadi amal yang mengalir walaupun orang itu tidak beramal. Kan? Jadi yang lebih dekat dengan kita selalu masuk wakaf, infak dan sebagainya. Itu maksud amal jariyah. Dan yang ketiganya amal nafilah. Amal nafilah adalah amal-amal yang sunat dan sunnah yang Nabi sebut di dalam hadis, ma taqarraba 'abdun illallah illa bin nawafil. Tidak ada yang mendekatkan seorang hamba dengan Allah melainkan dengan nawafil. Nawafil jamak, plural dia, singular dia adalah nafilah. Nafilah berarti amal-amal yang sunat dan sunnah. Ini yang mendekatkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga para ulama memberikan komentar, ini tidak boleh ditolak. Kalau ditolak boleh murtad kita. Amal fardiyah. Jadi siapa pun tak boleh tolak. Oh, semayang tak wajib, murtad. Yang ini tidak boleh ditolak, tapi boleh tak buat. Dan yang ini tidak boleh ditolak, tapi boleh tak buat. Gitu kan? Faham kan? Ini kita bagi penjelasan secara mudah. Dan yang dimaksudkan amal soleh itu adalah buat yang ni, buat yang ni, buat yang ni. Yang dimaksudkan amal soleh itu dia buat fardiyah, dia lakukan jariyah, dia lakukan nafilah, dia lakukan. Maka itu baru disebut amal soleh. Ini bermaksud tidak memadai dengan fardiyah. Boleh faham? Kalau dia buat yang fardiyah saja, katakan dia lakukan amal itu semayang di bawah waktu sehari semalam, itu berarti dia melakukan fardiyah saja. Tidak ada jariyah, tidak ada nafilah di situ, berarti itu tidak termasuk dalam amal soleh. Menurut pendapat ulama. Kenapa? Kerana yang ni tambatan atau ikatan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang menyebabkan kalau yang ni ada, yang ni baru terpakai, yang ni baru terpakai. Jelas? Sebab itu para ulama berpendapat kalau orang tak solat fardu, sedekah jariah pun tidak memberi makna apa. Ya kan? Itu kita merujuk kepada pendapat ulama secara umum. Jadi banyak orang yang tak buat yang fardiyah ni, yang difardukan ini. Tapi dia punya sedekah bagus. Ya kan? Jadi berarti di situ para ulama kata maqta, terputus. Dalam istilah Arab maqta, terputus. Jadi satu hal. Dan kita bercakap tentang amal soleh sekarang. Yang dimaksudkan amal soleh itu ialah ada pada diri seseorang itu fardiyah, jariyah dan nafilah. Yang itu baru disebut amal soleh. Jelas kan? Ada pertanyaan enggak ini? Any question? Apa? Seiring, memang seiring. Apalagi kalau kita kaitkan dengan hadis tadi, contoh nafilah, ma taqarraba 'abdun illa bin nawafil. Tidak ada yang mendekatkanmu dengan Allah melainkan dengan nafilah ini. Berarti fardiyah ini memang tambatan ikat kita dengan Allah Subhanahu wa taala, tapi masih jauh kita. Kan? Yang kita pun tak tahu nak mengukur jauh itu macam mana. Kita kata jauh saja. Sebagai satu andaian untuk menunjukkan kepada kita yang kita ini ada proses dekat dan jauh dengan Allah SWT.
Jadi sebab itu dia ada istilah taqarrub, berarti mendekati, dekat dan sebagainya. Ya kan? Nanti kita akan belajar lagi, panjang lagi ceritanya. Okey. Jadi sebab itu fardiyah ini tamat kita. Dan dia tidak boleh dikategorikan sebagai amal soleh. Kerana perkataan amal soleh ini dibincangkan oleh para ulama panjang lebar. Sampai-sampai kita berkesimpulan, kalau hang buat yang fardiyah saja tidak termasuk dalam amal soleh. Berarti hang buat amal fardu. Berarti ikatan kita dengan Allah Subhanahu wa taala saja. Dan yang mendekatkan nantinya yang ini. Nah, jelas kan? Fakta itu adalah fakta ilmiah. Okey. Jadi kita balik kepada kitab. Kita pun kalau guna whiteboard banyak lagi kitab kita tinggal itu ya. Mengaji kau whiteboard ni senang amat. Okey. Jadi balik kepada hal kita tadi. Kita kena kalau kita nak Allah memandang kita, berarti kita kena menjauhkan diri dari dunia. Payah sangat kan menjauhkan diri dari dunia ni. Mungkin satu sisi pandang, oi kena tinggal dunia ni, kita nak tahu mana kaitan dulu lah. Pakailah kaitan, ubah niat begitu je. Ini berarti kalau kita nak Allah memandang kita, niat kita begitu je. Dan niat itulah nantinya akan mempengaruhi hubungan yang kita sebutkan tadi ni. Jelas tak? Simple aja pun. Jadi kalau selama mai kira nak tukar pok rim, tak usahlah ada niat tu. Kan? Macam tu lah. Kalaupun nak tukar pok rim, nak pergi mengaji senang, contohnya kita katakan. Tapi pok rim ada tu payah pergi mengaji. Tak pernah sabar pun. Ada kan? Ini dia mesti ada dia panggil apa? Perbandingan dia. Okey. Kemudian mereka bermohon untuk kehidupan akhirat. Siapa mereka? Orang yang nak Allah memandang dia tadi ni. Kan? Dhamir mustatir ilaih. Kemudian mereka bermohon ay berdoa, minta untuk kehidupan akhirat. Bermohon untuk kehidupan akhirat. Apakah itu bermaksud ahli akhirah? Dah. Bermohon untuk kehidupan akhirat itu adalah sebahagian daripada amalan, bukan tujuan. Ya kan? Yang menjadi kita bisa sebut tadi ini ahli dunia, ahli akhirah, ahli dah. Ini tujuan. Jadi pahala itu jadi tujuan. Bidadari itu jadi tujuan. Kan? Nikmat syurga itu jadi tujuan. Tu. Kan? Adapun bermohon, berdoa untuk kehidupan akhirat dan beramal dengan amalan-amalan akhirat, itu adalah sunnah. Ya kan? Contoh, ya Allah, Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam, sebagai contoh. Ya Allah, jauhkanlah aku daripada azab neraka jahannam. Ini termasuk di dalam doa-doa untuk kehidupan akhirat. Ya kan? Sebahagian daripada doa Nabi SAW sendiri. Sunnah. Sebab itu kita sebut sunnah. Bukan tujuannya, bukan matlamatnya itu. Ya kan? Matlamatnya adalah Allah Subhanahu wa taala. Tapi dia berdoa, bermohon pada Allah untuk kehidupan akhirat. Macam itu. Kemudian mereka bermohon, berdoa untuk kehidupan akhirat dan beramal dengan amalan-amalan akhirat. Apa maksud beramal dengan amalan-amalan akhirat? Itulah contoh kita sebut doa tadi. Kan? Doa minta Allah Ta'ala lepas daripada azab, doa nak duduk di dalam syurga. Bukan matlamatnya syurga, matlamatnya lillahi rabbil alamin. Tapi dia beramal dengan amalan-amalan akhirat. Sebab amalan-amalan akhirat ni tidak ada. Faham tak? Jadi tidak ada cerita solat di dalam syurga. Boleh faham? Jadi di mana amalan akhirat? Tak ada kan?
Maka amalan akhirat itu ialah kau minta keselamatan daripada azab sengsara dan kau mohon nikmat. Itu yang dimaksudkan amalan akhirat. Jelas? Mereka melawan dorongan nafsu mereka dan mentaati Allah. Mereka, siapa mereka? Dhamir mustatirun ilaih, orang yang mau Allah pandang dia, orang yang mau Allah memberi perhatian kepadanya. Begitu. Mereka melawan dorongan nafsu mereka, melawan dorongan nafsu mereka dan mentaati Allah. Itu kita punya poin besar. Kita punya tajuk besar syarat majlis pertama ini. Melawan dorongan nafsu. Dan dalam kaedah Syekh musannif kita, Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala, dia bercakap nafsu ni ada 3 saja yang kita perlu lawan. Yang kita perlu lawan. Nombor 1 nama badaniyah. Nafsu badaniyah. Yang kedua nama syahwiyah. Tak tahu nak ejau macam mana. Bunyi dia jadi ya. Syahwiyah. Dan yang ketiganya haiwaniyah. Ada 3 ni yang perlu kita lawan, yang perlu kita tundukkan, bahkan perlu kita bebaskan diri daripada belenggunya. Ada 3 nafsu. Macam mana pula Imam Ghazali kata ada 7 pun hak jahatnya 3 tu saja. Ya kan? Hak kacau bilaunya, merosakkan kita 3 perkara ini saja. Dan 3 perkara inilah yang selalu merosakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila hubungan rosak, dia rosakkan perhubungan. Itulah contohnya. Bila hubungan rosak, dia rosakkan perhubungan. Mula-mula tak sembahyang subuh. Lepas tu, Zuhur pun tak sembahyang. Lepas tu, Asar pun tak sembahyang. Tinggal Maghrib dengan Isya. Dah Maghrib dengan Isya pun tak sembahyang. Tengok-tengok duk karaoke timbang tu. Itu contoh yang lazim berlaku. Contoh yang lazim berlaku pada kita. Macam tu jugalah dalam hal-hal yang sama ada hal-hal yang besar maupun hal-hal yang kecil lah. Kan? Jadi mungkin ada tanda tanya. Saya pun tadi saya tak sebut habis, maklum kita cedok-cedok saja kan. Nah, hubungan ini berlaku di mana? Hubungan ini berlaku di akal dan hati. Yang berlaku di akal dan hati itu orang panggil hubungan. Yang berlaku di perhubungan yang ini panggil tingkah laku. Ini supaya kita nampak, kita berkembang, kita nampak, faham kita tu berkembang lebih jauh. Jadi hubungan itu berlaku dengan akal dan hati. Dan disitulah pengaruhnya niat. Kalau kita belajar ke semua disiplin ilmu, kita belajar tasdik dalam ilmu tauhid, itu adalah kerja akal dan hati. Kita belajar niat dalam ilmu fiqh, itu adalah kerja akal dan hati. Kita belajar rasa dalam ilmu tasawuf, itu adalah kerja akal dan hati. Baik. Jadi semua tu, baik namanya tasdik, niat, rasa, itu adalah hubungan. Kan? Cuma dalam disiplin yang berbeza, berdasarkan kepada ilmu. Jadi kalau ilmu tauhid guna istilah apa? Guna istilah tasdik. Itu nak bagi tahu hubungan. Ilmu fiqh guna istilah niat. Itu nak bagi tahu hubungan. Ilmu tasawuf guna istilah rasa. Itu nak bagi tahu hubungan. Daripada hubungan itu barulah wujud perhubungan tingkah laku. Nama dia salat, nama dia puasa, nama dia zakat, nama dia haji, nama dia zikir, nama dia wirid, tasbih berjela-jela. Tak kira lah kan. Ada kawan-kawan kita tasbih berjela-jela kayu pokar. Tak kira lah kayu apa pun, jadi mau wirid, banyak wirid tu lah. Dengan tasbih elok bawa wirid dah. Okey. Boleh faham dah? Siapa yang tidak faham boleh kemukakan soalan terus.
Tidak ada sekatan. Cuma kena angkat tangan lah, jangan mana nak faham. Jangan angkat tangan lah tanya. Okey. Mereka melawan dorongan nafsu mereka dan mentaati Allah Subhanahu Wa Taala. Kita pun belajar dah. Mana kita sebut tadi? Badaniyah, syahwiyah dan dorongan nafsu. Kita bincang sikit istilah dorongan. Kalau nafsu dah sebut dah tadi, namanya badaniyah, nafsu badaniyah, nafsu syahwiyah, nafsu haiwaniyah. Macam mana dorongan? Dorongan yang pertama adalah badaniyah. Badaniyah ini, nafsu badaniyah ini dia dorong kita untuk memuaskan diri. Jadi dia dorong kita supaya kita mencari sesuatu untuk memuaskan diri kita. Boleh faham tak? Ada sudah kereta Proton. Nampak BMW pula. Maka ketika itu dia beranalogi. Proton ni bukan tak bagus, tapi dia tutup bunyi kelepang. Dia mau yang tutup bunyi gedebuk. Mau buat apa BMW? Dia bilang mau pergi mengaji senang. Padahal Proton pun senang kan pergi mengaji kan. Tak ada masalah kan. Mula-mula begitu dia dorong. Jadi Pidaw pun belilah BMW. Minggu pertama dia main mengaji lah. Minggu kedua dia pun lambat sikit main. Minggu ketiga dia tak main. Bila kita pun dah tak main, minggu keempat pun tak main, kita pun tanya apa siapa tak main Pidaw. Tak payah nak kena buat overtime nak cover BMW ni. Nampak tu, untuk dorongan badaniyah tadi. Ya. Ada beza tak dengan kemampuan? Mana dia kan memang kalau ikut kemampuan dia memang dia mampu. Dia mampu. Okey. Ada beberapa fakta yang kita kena ambil sebagai dasar. Antara, saya sebut antara yang diajar oleh Al-Quran kepada kita, sesuatu yang harus itu mesti diukur dengan wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Mana lebih besar, mudarat atau manfaat? Itu dia punya ukuran dia. Selalunya kita ni rasa mampu. 3 bulan kemudian dia mula jengkreng. Selalunya, kan? Jadi bermaksud di sana tidaklah tak boleh. Agama tidak menegah kita. Tidaklah bermaksud tak boleh. Nak pakai kuda hak bawi, kena pakai hak bawi baru boleh pergi buat ajar dia kan. Jadi tak salah di situ. Yang agama tegah kitanya, takut saat ni mudarat dia lebih besar daripada manfaat. Contoh mudarat, daripada Pidaw saya pakai BMW ni, dia tak beli lagi lah, contoh saja. Ini Pidaw kita ni, dia tahu dia nak menikah. Alhamdulillah. Jadi dia mampu, dia ukur dia mampu. Maklumlah gaji dia pun 4,000 lebih dah lah ni. BMW perik dengan nak bayar. Contohlah Pidaw tidak ada kenang-kenangan yang hidup maupun telah mati. Tu. Lepas dah kan? Jadi betul lah dia boleh bayar. Dia gaji 4,500 nak ada masalah apa. 1,500 sebulan tak ada hal apa. Celah-celah tu dia putus tamin beg. BMW. Contoh dia. Buka enjin 2,500 bangun. Dengan bayarlah 1,500. Buka enjin 2,500, dia buat apa? 4,000. Dah jadi 4,000. Jadi tinggal 500 nak makan Maggi. Contohlah kan. Mungkin dia dah lagi. Dia tak makan Maggi, tapi dia balik makan di rumah mak dia. Kan lama-lama mak dia pun kan. Dia nak keluar kerja, mak main pinjam RM50. Dia mulalah tu. Pinjam 100, pinjam 50 kata, haram nak bayar pinjam kat mak. Contoh kita katakan, di situ mudarat dia mula timbul. Boleh faham tak saya sebut asas? Asasnya adalah wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Itu adalah ayat Quran. Perlu dilihat kepada mudarat lebih besar atau manfaat lebih besar dalam perkara yang harus. Macam saya pun teringin tak ada arah lah BMW ni. Saya teringin tak macam Pidaw dia 5 series, saya teringin X6. Ponggik belakang tu kan. Waktu kalau pergi.
Nikah lain pula. Nak teriak gini. Tak inginlah. Kan? Kalau saya beli, ni saya bercakap tentang saya. Kalau saya beli yang tu, saya campak diri ke dalam kemudaratan. Banyak mudarat dia. Saya contoh macam tadi lah. Kan? Dia pakai BMW, takkan nak kawan dengan kita. Dia Jul. Tak kawan dengan kita punya. Dia nak kawan dengan grup-grup BMW. Mana right tu hadnya? Mula lah. Dia mula. Contohlah, kita ambil contoh lah. Bila pergi ke hadnya ini, takkanlah dia seorang-seorang nak berpihak lebih. Tak apalah. Taubat dia pun tak berpihak lebih. Geng-geng lain tak berpihak lebih. Dia pun mula lah dicok pihak lebih dalam kitab. Dah tu kawan-kawan, malam-malam hiburan bawa tu ni. Semua ada couple, takkan dia orang kata hang leceh, ni elok ni. Kembang pula yang kedua nama dia Syahwiyah. Faham tak? Daripada Badaniah tadi, dia kembang kepada Syahwiyah. Itu contoh mudah. Dengan boleh jadi betul tak video? Contoh adalah video. Kan? Kan? Dah selalu dia jadi betul lah. Kita bukan tak ada kawan, kita pun ada kawan. Tapi dia bukan BMW, dia motor besar ni. Pakai naik motor besar, kelab motor besar ni, join. Dulu ahli masjid. Lepas tu dia boleh sangkut dengan grup motor besar Jona tu. Dia pun beli motor besar. Lepas tu tiap-tiap 2 minggu sekali ride to hadnya. Ride to Kanchanaburi. Ride to Katamina. Kan? Tapi last kali kita pun tak jumpa tu. Banyak bulan tak jumpa. Jumpa pula. Tak jumpa lagi. Jumpa kawan dia. Kawan nak sama-sama pergi di satu tempat. Kita pun minum. Daripada mana Haji? Saya daripada Sungai Elang. Sungai Elang duduk mana? Bukit Bayu. Kami ada kawan Bukit Bayu. Lepas dia pun jenis motor besar ni kan. Saya tanya siapa dia. Dia pun nampak ni. Dia buka gambar dalam telefon. Tunjuk kena gambar hak tengah duduk India ni. Perempuan Thailand. Seorang sebelah kanan, seorang sebelah kiri. Memang dia tunjuk kawan kita pun. Kawan kita tutup lebay. Tu Haji. Jadi kita pun tahu kat bini mampu kita pandai-pandai jaga kawan-kawan. Nampak? Itu yang kata contoh muda nafsu badaniah ini pada awalnya nak bagi puas diri je. Kan? Patutnya kita ajak puaslah diri kita ni pergi masjid, pergi surau, itu yang sebenarnya kan. Tapi dia tak macam tu. Dia nak puaskan diri dia beli motor besar, dia duit banyak. Beli motor besar. Dan ternyata dia nak puaskan diri dia tadi itu membawa kepada nafsu yang kedua. Boleh faham tak itu? Dah ada tina elok betul juga. Bukan elok, kita tak elok lah kan siap. India punya dok dah galak kan nak duduk betul. Jadi kita bercakap cara orang jantan lah biar kan. Mamatnya pandangan je dah. Ya kan? Nah. Yang ni berkembang. Bila yang ni berkembang, dia akan berkembang yang ni. Bila ada lagu tu, itu yang abang ni. Kau duk kerap pulang pergi sana. Syok. Bila kerap dia pulang pergi sana, duit bajet bagi di rumah ni tak cukup lah. Nak taruh nak pergi sana. Bini minta bang temai duit sikit nak beli gula. Hampa ni makan kedarah gula lah. Bini minta nak beli gula. Bantu kopi kat dia lah. Dia boleh tukar bini hampa ni bukan kedarah gula lah. Kemarinnya aku bagi 50 ringgit beli kopi gula apa. Hari ni hang tanya apa dah. Tanya lah. Tak boleh silap sikit dengan bini tu. Di situlah datangnya haiwaniyah. Haiwaniyah itu berarti sikap menguasai, menindas yang lain. Itu maksud haiwaniyah. Mulalah bila bini dia boleh tiap mumpuk-mumpuk kata, hampa kena dengar aku ni suami. Betul tak? Syurga Allah tapak gigi suami. Syurga pula bapak dia yang dia pergi buat mafiat. Ini dia kata haiwaniyah. Faham tak? Dia mula memeras, mengeras dan menzalimi. Itu maksud haiwaniyah. Nah, sedikit sebanyaklah kita bagi introduction supaya kita faham.
Jadi jalan dia macam tu lah. Jadi pertama nak puaskan diri, lepas tu bila dah ada benda, dia nak puaskan lagi tu syahwiyah pula, kan? Dan akhir sekali dia terjun dalam nafsu haiwaniyah. Itu jam dia macam-macam. Bila terimpun semua tu dalam diri, dia nak mengencin, nak memberak kok jalan. Itu istilah kita ya. Nak menipu orang, nak menzalimi orang, macam-macam dia akan terjadi. Itu maksud mudah untuk kita. Jelas kan? Okey, ada pertanyaan? Okey. Mai. Abang, siapa dia kan? Mamat, mai. Oh, Mamat. Mai lah duduk ni. Kuno senang. Ha? Kahwin dua ni dia tak boleh diklasifikasikan sebab dia adalah sesuatu yang dibenarkan dalam konteks agama ni. Cuma kita kena berpegang dengan fa in khiftu alla ta'dilu fawahida. Itu dia punya konsep syar'i dia di situ. Kalau kita takut tak boleh nak berlaku adil, maka satu. Dia takut tak boleh berlaku adil ke takut kat bini? Itu persoalannya. Minta maaf nak, simak nak. Tiga dengan orang nak. Majid Dayah dengan orang Majid Dayah. Kalau diperbincangkan lah kan. Sebab titik-titik lagi kita kopi pun tak kenal. Okey. Terus. Mereka melawan dorongan nafsu mereka, melawan dorongan. Jadi dorongan yang dimaksudkan itu adalah ajakan. Setengah ulama sebut bisikan. Jadi itu istilah. Semuanya bersifat menarik kita untuk terlibat dengan badaniah, syahwiyah dan haiwaniyah. Dan memang ada tariknya. Yang kata apa? Mencari dia bakui. Walaupun ada tarik tapi dia pilih untuk menikah. Itu satu kebaikan pasal dia soleh. Belum lagi. Aduh. Jadi ingat boleh dapat menentu lah kita. Dia boleh faham dia cerita kan. Dia memang tarik. Cuma kita lah menentukan nak baik kan nak buruk. Dia dah pilih kan. Jadi kalau nak buruk, dating dulu lah. Kalau nak baik, ada cara dia kan. Itu je. Jadi dorongan itu yang dinamakan dorongan itu, ajakan itu, tetap dia bermula dengan nak memuaskan diri. Tetap begitu. Jangan kata ni depan menunggu tak nikah, kita nikah dah pun. Ada. Jangan main. Kita abang jujur, tapi ni kita duduk dah. Jangan abang. Kita abang mula jujur. Itu kita duduk abang, janganlah buat tanah kat aku. Ni kan? Dia tetap ada. Tinggal lagi kita nak mengikut atau tidak. Itu saja. Dengan kadang-kadang datang main dorongan badaniah ni kan. Hai orang lain pakai kereta besar. Takkan kita tak korik tengah banyak bulan. Dia main dorongan-dorongan begitu kan. Tapi bangpak bagi nasihat tadi tak usahlah pakai yang buruk ni sudah lah ni. Tak apa, kita abang bagi nasihat. Kita taat. Jadi kita pakai yang buruk tu dia mau. No. Pakai yang buruk dia lah. Macam itulah contoh kan. Jadi semua orang ada ni. Dorongan badaniah, dorongan syahwiyah, dorongan haiwaniyah. Semua orang ada. Kan? Tinggal lagi kita terdorong atau tidak. Itu saja. Orang perempuan lalu kot jekyll tengok ni. Jualan meletup kedai. Apa marah dia buat tu berok-sok lengan punya tulisan tu kan. Diskaun 80%, balik tidur tak enak dah. Fikir mak tu ya. Jualan meletup kedai ni. Kau mana ni kan. Macam tu juga. Lepas tu dia mula dia kacau lelaki dia. Tak bang.
Apa? Tengok tak ada tanya lagi marah dah dia kata. Skill. Okey. Tak apa tanya. Dia kata tadi kan. Apa? Lemah dengan kan. Cokor dia apa? Tengok. Orang tak ada tanya lagi marah dah. Itulah. Dia tadi lalu tu nampak di Jacker tu kan. Tulis tu diskaun 80%. Ada udah kan. Jadi 80%. Tu duduk ingat tukar lansiang kan. Nak tukar lansiang. Awak apa tak kenal lansiang ni? Dia kata pudak dah. Kala pudak dah duk kenapa? Lah api lah dia tak ada masalah apa kan. Saat ni Mak Tamai kata apa? Saat ni Pak Sumai kata apa? Saat ni panjang lalu tengok kata apa? Saat ni dia kait dengan panjang Mak Tam sampai Perdana Menteri pun dia kait. Contoh lah, kita buat contoh tidak ada kena-mengena yang hidup maupun telah mati. Okey? Contoh macam tu lah, contoh ya kan. Okey, boleh faham tak? Benda ini, hal ini, tentang ini sebenarnya wujud pada semua manusia. Kecuali orang-orang yang telah berjaya menundukkan, yang kita sebut menundukkan nafsunya. Ini dia selamat, dia tak ada hal apa. Dia tak peduli Pak Tam nak kata apa, Pak Su nak kata apa, aku kira Allah Ta'ala tak kata apa sudah. Dia macam tu je. Yang aku takut Allah murka, macam tu saja. Pandangan-pandangan yang akan wujud bagi orang-orang yang telah berjaya menundukkan hawa nafsu. Kita bukan bercakap tentang menundukkan hawa nafsu lagi. Kita bercakap itu dorongan. Berarti nafsu kita akan mendorong kita, mengajak kita kepada sesuatu yang seperti ini yang kita sebut ni tadi. Boleh kita sebut macam mereka ni pun duduk mengaji ni. Ada nafsu badannya yang mendorong mereka. Murung tu. Itu salah satu. Kan? Kalau murung kita kata kencing tu. Ya kan? Itu contohnya macam itulah. Lepas tu nombor 2, kembang sikit nafsu syawiyah tu. Datuk Guru pun tahu apa nak buat, tak tahu biar pilah, ada murung bila. Dia naik nafsu syawiyah sikit, ada markah. Macam tu lah kan. Ada markah. Jadi macam mana nak link dengan markah tu? Kawan dengan adik markah tu. Tu dia. Cah lubang dah. Kan? Tang-tang bawa adik markah tu naik motor Honda. Motor bagi. Tunggulah dia tu. Kan? Nak buat macam mana? Jantan. Tapi jangan ingat wali tidak tahu ya. Dia tahu saja. Jadi kalau orang tu tanya, ni anak ni mau kau milik kau. Perintah terus. Tidak ada duit wali. Kau tidak ada duit, kenapa kau kawan dengan? Jampau tidak ada jawapan lagi. Siapa-siapa pun termasuk Jul. Jul, kamu pasang 2 kan? Tidak. Jadi yang di sana mau yang di sana, yang di sini tidak mau. Tidak mau, jangan bawa adiknya. Yang milih seorang saudara dengan anjing. Okey. Mereka melawan dorongan nafsu. Siapa? Siapa yang melawan dorongan nafsu ini? Orang yang mau Allah memandangnya. Orang yang mau perhatian Allah Subhanahu wa taala. Mereka akan melawan nafsu. Dan mentaati Allah Subhanahu wa taala dan bekerja keras untuk mentaati Allah Subhanahu wa taala, mempelajarinya kan, berusaha supaya akal mereka dapat melihat kebesarannya, berusaha supaya hati mereka dapat melihat keagungannya, gitu kan, dan berusaha untuk mahabbah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini orang yang taat, gitu kan? Karena sifat taat itu
terkandung di dalam 4 perkara. Nah, ini sebagai maklumat tambahan pada kamu orang. Kamu orang tahu sudah 4 perkara itu. Nah, sambungkan itu antara sifat ketaatan. Pertama, kau ma'rifah. Ini sifat ketaatan, dalam kitab-kitab besar bilang sifat ketaatan. Pertama, ma'rifah. Jadi tidak ada taat tanpa kau ma'rifah. Itu maksudnya. Yang kedua, musyahadah. Nampak dengan akalmu. Dan yang ketiga, mukasyafah. Nampak dengan hatimu. Dan yang keempat, mahabbah. Engkau menyintainya. Itu bersifat ketaatan. Jadi setiap taat itu berdiri dengan 4 sifat itu. Baru namanya taat. Jelaskah? Perlu tuliskah? Perlu tulis. Boleh tulis ada? Memang ada. Cuma masuk istilah. Memang ada. Cuma saya masukkan istilah sifat taat. Ada kan? Sifat ketaatan. Yang kita ajar itu dasar. Jadi sekarang kita nak mencerahkan dasar, mengembangkan dasar itu. Jadi yang namanya taat itu berdiri dengan 4 sifat itu. Jadi kalau tidak berdiri dengan 4 sifat itu, dia bukan namanya taat. Dia boleh jadi adat saja. Nah, itu. Okey. Menasihati diri mereka sendiri. Ini orang yang nak Allah pandang dia. Jadi dia sentiasa menasihati diri sendiri. Menasihati artinya memperbaiki. Kan? Menasihati artinya memperbaiki. Ini yang kita dasarkan dalam pengajian kita. Allah, agama, diri. Kan? Jadi ini kita cakap 4 diri ilmu tasawuf. Ilmu tasawuf adalah ilmu diri. Nah, itulah dia. Memperbaiki diri, menasihati diri. Menasihati diri mereka sendiri dan kemudian memberi bimbingan pula kepada orang lain. Kemudian memberi bimbingan. Dalam istilah ilmu, bimbingan itu termasuk di dalam nasihat. Ad-dinun nasihat, agama adalah nasihat. Jadi termasuk di dalam arti kata membimbing orang lain, artinya nasihat orang lain. Dan nasihat itu adalah dakwah dalam agama kita. Itu tanggung jawab kita. Jangan kita tinggalkan menasihati orang lain. Begitu. Sambil kita memperbetulkan diri kita. Kemudian kata musannif, hai pemuda, wahai orang-orang muda. Terjemahan Indonesia, kalau baca terjemahan Indonesia dia sebut wahai orang muda. Jadi dalam agama ni semua muda kan, mana ada yang tua. Perlu muda semua orang. Dalam beragama perlu muda semua orang. Apa maksud perlu muda semua orang? Maksudnya kita perlu mempunyai rasa untuk memperbanyakkan ibadah, gitu kan? Oh, aku tua sudah tidak mampu dengan ibadah. Berarti kita tidak ada motivasi untuk memperbanyakkan ibadah, untuk melebihkan ibadah misalnya, gitu kan? Okey. Hai pemuda, nasihatilah dirimu sendiri lebih dahulu. Artinya perbaikilah. Kita guna istilah nasihat tadi dengan perbaiki kan? Perbaikilah dirimu sendiri lebih dahulu. Sebelum kamu menasihati orang lain, sebelum kamu perbaiki orang lain. Kita pakai istilah perbaiki, memperbaiki. Jadi kalau kita nak perbaiki diri kita, di mana kita nak perbaiki? Itu pertanyaan umum.
Ya kan? Sekarang kita nak perbaiki diri kita, di mana kita nak perbaiki? Akal dan hati. Itu poin yang paling mustahak untuk kita fahami. Di tempat yang kita nak perbaiki adalah akal dan hati. Demikian juga kalau kita nak perbaiki orang lain, maka tempat yang kita nak kena perbaiki adalah akal dan hati. Dalam ilmu psikologi disebut kognitif. Repair kognitif dia. Dengan perbaiki akal dia supaya celik akal. Tidak ada masalah apa dalam Islam. Awal disebut benda tu, ya kan? Kena perbaiki akal dan kemudian perbaiki hati. Adapun ilmu yang mengajar memperbaiki akal dan hati adalah ilmu tasawuf. Ya kan? Adalah ilmu tasawuf. Sejak lebih daripada 1000 tahun yang lalu, ilmu tasawuf telah dibukukan. Kan? Kalau zaman tidak dibukukan, lebih panjang lagi ceritanya. Kan? Itu. Okey. Adalah penting sekali bagimu mengekang atau melawan kehendak nafsumu. Adalah penting sekali bagimu. Jadi kita tak perlu hurailah penting tu. Kan? Adalah penting sekali bagimu mengekang, ai menahan. Mengekang atau menahan? Mencegah. Menahan itu, menahan. Mengekang, menahan. Adalah penting sekali bagimu mengekang, ai menahan atau melawan kehendak nafsumu. Melawan kehendak, ai kemahuan, keinginan. Jadi perkataan kehendak kita khusus kepada Allah. Kehendak, perkehendak. Ya, itu ikut kitab Baqaratul Amani. Jadi perkataan yang layak bagi Allah adalah perkehendak, kehendak. Ya. Jadi kita keinginan atau kemahuan, itu istilah. Adalah penting sekali bagimu mengekang, ai menahan atau melawan kehendak, ai keinginan, kemahuan nafsumu. Penting. Sebab apa? Sebab nafsu ni semua ajak kita kepada kejahatan. Kejahatan apa? Itu kejahatan yang dia ajak. Kejahatan badaniah, kejahatan syahwiyah, kejahatan haiwaniyah. Dia ajak kita ke situ. Kan? Sebab itu bukan pakai handphone saja. Dalam handphone tu ada macam-macam bah. Boleh cakap saja bahawa senyum-senyum, kenapa? Banyak dalam handphone tu gambar orang miskin. Orang miskin bah tu kan, tidak cukup kain mau buat baju dia. Jadi dia pakai spender saja. Kan? Itu syahwiyah, itu bentuk-bentuk perkembangan syahwiyah. Mula-mula dia tengok itu, lanjut lepas tu geram. Mula tengok yang lain. Dan lepas tu kira mau menikah saja. Duit ada kah? Tiada. Jadi kau mau menikah macam mana? Saja geram-geram saja. Ada kan? Okey. Jadi di situ sebabnya kita perlu mengekang atau melawan kehendak nafsumu. Melawan itu istilah yang wajar kan? Melawan, menolak artinya kan? Melawan itu satu hal yang agak agresif. Jadi sebelum sampai kepada tajuk melawan, kita perlu bersikap menolak dulu kan. Kita bercakap tentang sikap kita dulu sekarang. Berarti apa ayatnya? Mengekang atau melawan ai menolak. Kehendak ai keinginan, nafsumu, nafsu kita yang tidak lebih daripada 3 poin itu. Badaniah untuk dipuaskan, syahwiyah kita, syahwiyah kan, dan haiwaniyah.
Dan janganlah engkau berlebih-lebihan menasihati orang lain. Jangan pula engkau berlebih-lebihan menasihati orang lain. Jadi kau nasihat orang lebih-lebih, kau macam hantu je. Contohnya begitu kan. Kau nasihat orang bagus, itu begini, begitu, begini. Kau jangan begitu, kau jangan begini, kau jangan begitu, kau jangan begini. Tapi kau sendiri hantu. Kan? Sedangkan dalam dirimu katanya, janganlah engkau berlebih-lebihan menasihati orang lain, sedangkan dalam dirimu sendiri masih berada dalam sesuatu yang perlu engkau perbaiki. Jadi, kalau kita pun banyak mau perbaiki kita kan, jadi tidak perlulah kita nasihat orang lebih-lebih. Memadai kita ajak dia, marilah sama-sama kita bermuzakarah misalnya. Marilah sama-sama kita belajar misalnya, cukup kan? Kita mesti begini, kita mesti ni. Tengok-tengok kau hantu di belakang. Masya Allah. Kan? Jangan begitu. Celakalah engkau katanya. Ini terjemahan. Dan bahasa bilang wailak, wailaka. Dan kita Arab bilang begitu juga. Jadi terjemahkan dengan celaka. Bukan Syekh Mustamid kita mau bilang kita celaka, mau cakap kita celaka, bukan. Tetapi kecelakaan akan berlaku. Kita adalah orang-orang yang celaka. Celaka bukan makian ya. Kemana kita nak explain? Celaka ini bukan makian, tapi celaka itu satu pernyataan. Gimana kita nak mahu? Ada satu yang akan mendorongmu, sesuatu yang akan menyebabkan engkau ditimpa kemudaratan. Itulah lebih kurang fahaman. Inilah satu peringatan. Celakalah kamu. Kan? Boleh kita guna istilah-istilah itu, istilah fahaman. Kalau Indonesia dia mudah. Indonesia memang dia, jangan kau mencari kecelakaan. Ada kan? Jadi kecelakaan itu maknanya apa? Aksiden itu jadi. Jadi kecelakaan itu untuk mudah faham apa? Reba. Jangan hampir cari reba. Kalau kita ni bahasa kedaerahan yang banyak kan. Itu. Tapi tetap istilah bukunya kecelakaan itu. Itulah dia kan. Boleh pakai itu kan. Jadi katanya celakalah engkau sekiranya engkau tahu bagaimana membersihkan orang lain sedangkan engkau buta. Ini satu peringatan kepada kita. Termasuk kita dalam orang yang celaka. Ini kita sebutkan tadi. Sekiranya kita tahu bagaimana membersihkan orang lain. Jadi membersihkan itu termasuk perkataan kita pakai memperbaiki. Jadi kan? Kita tahu memperbaiki orang lain, sedangkan engkau buta. Sedangkan kita sendiri buta. Buta di sini artinya tidak melihat kepada keburukan diri sendiri. Itu makna buta di situ. Jadi kita nampak orang lain tak betul, kita nak bersihkan dia, kita nak perbaiki dia. Sedangkan kita tak nampak kita tak betul dan tidak berusaha untuk memperbaiki diri kita sendiri, maka itu adalah kecelakaan. Dia faham tak? Takut terpinga-pinga, takut tak faham. Apa kata kita terjumlah dalam orang yang celaka. Itu kita saksi dah bunyi. Kita terjumlah di dalam orang yang celaka sekiranya kita tahu membersihkan orang lain, tapi kita buta terhadap diri kita sendiri. Bagaimana mungkin seorang buta dapat membimbing orang lain? Bagaimana mungkin seorang buta dapat membimbing orang lain? Ya, macam kita dulu berkias. Orang buta menilai seekor gajah. 5 orang buta atau 4 orang buta atau menilai seekor gajah. Yang pegang kaki cakap gajah macam batang pinang, batang kelapa.
Yang pegang belalai bilang gajah macam batang paip. Yang pegang telinga bilang gajah macam talam. Ya. Yang pegang ekor bilang gajah macam bau. Ekor macam macam tali ke? Ekor macam tali misalnya. Jadi 4 di situ. Satu pun tidak betul. 4 orang buta menilai seekor gajah. Itulah. Satu pun tidak betul. Yang pegang tali, yang pegang ekor begini, yang pegang kaki begini, yang pegang telinga begini, yang pegang belalai begini. Ini seorang pun tidak betul. Tiba-tiba datang seorang yang celek, bilang bukan begitu. Yang kau pegang tu kaki gajah, yang ni pegang kau pegang ekor, yang ni kau pegang telinga, yang ni kau pegang belalai. Gitu kan? Contoh saja, kiaskan. Ini sama lah yang kita bincangkan tadi. Jadi orang buta, dia tidak tahu. Sebab itu Allah menggunakan perumpamaan orang buta. Hal yastawil a'ma wal basir. Apakah sama di antara orang buta dengan orang yang jelek? Jadi hal ini kalau kita melihat dari sudut tafsir, boleh saja kita melihat isu ini kepada diri kita. Jadi kita perlu celek kepada diri kita, baru kita boleh mencelekkan orang lain. Jangan kita butakan diri kita, kemudian kita cuba mencelekkan orang lain. Rasanya dalam psikologi pun sama, ya kan? Seorang kaunselor mesti dia lebih jelek akal daripada klien. Itu dia sama. Bagaimana mungkin seorang buta dapat membimbing orang lain, sedangkan orang yang membimbing itu mestinya orang yang boleh melihat. Kalau kita nak membimbing orang lain, kita boleh melihat. Melihat apa? Pertama melihat diri kita sendiri, kemudian baru kita boleh melihat orang lain. Kalau diri kita sendiri kita tidak mampu melihat, bagaimana kita mampu melihat orang lain? Sebab yang kita mau ajar ini bukan matematik, yang kita mau ajar ini bukan sains. Kalau matematik dengan sains pun orang yang mengajar perlu memahaminya, apalagi kerohanian. Ya kan? Ini hal kerohanian, tentang kerohanian, maka tidak kita juga perlu memahami kerohanian itu sendiri. Strukturnya, prosesnya, semua perlu difahami. Ingatlah, kata Muslim, ingatlah bahwa orang yang dapat menyelamatkan orang lain daripada lautan adalah seorang perenang yang mahir. Ini kiasan, majaz. Bahwa orang yang dapat menyelamatkan orang lain daripada lemas dalam lautan, daripada lautan, air lemas, babitkan perkataan itu supaya kamu orang tidak janggal, adalah seorang perenang yang mahir. Kalau dia bukan seorang perenang yang mahir, bagaimana dia mau menyelamatkan orang yang lemas di dalam laut? Gitu kan? Dan yang dapat membawa orang lain kepada Allah Subhanahu wa ta'ala hanyalah orang yang kenal kepadanya. Kiasan itu tadi terpakai bagi orang yang mau membawa orang lain kepada Allah. Siapa yang mau membawa orang lain kepada Allah? Itu kita lah, tugas kita semua kan. Tugas kita semua yang menjadi sebab Nabi SAW mengaku kita sebagai umat adalah kerana kita bertanggungjawab membawa orang lain kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini boleh ulang lagi sekali. Sebab Nabi mengaku kita sebagai umat. Ini bermaksud ada orang yang Nabi tidak mengaku sebagai umat. Kenapa? Dijawab oleh para ulama berdasarkan hadis Nabi. Antaranya adalah kerana kita tidak melakukan, tidak melaksanakan niyabatan anin nubuwah. Kita tidak menggantikan tugas Nabi mengajak umat, menyeru umat, memimpin umat kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi satu hal yang penting untuk kita faham, ya kan? Nah, kalau kita perhalusi, siapa yang kita mau ajak kembali kepada Allah? Nah, kalau kau bapa, kau punya anak, gitu kan? Kau mengajak anak-anakmu kembali kepada Allah. Kalau kau tidak sebagai seorang bapa, seorang suami, kau perlu mengajak istrimu kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Gitu kan?
Kemudian baru kau mengajak orang-orang lain yang disebut sebagai ahli. Allah bilang dalam Quran begitu, Allah sebut dalam Quran begitu, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Wahai orang beriman, peliharalah dirimu dan kaum keluargamu daripada neraka, daripada api neraka. Ahlikum nar, ahli diterjemahkan dengan kaum keluarga, itu terjemah lafzi. Terjemah maudhu'inya, ahli adalah man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Berarti kita perlu mengajak siapapun yang mengucap dua kalimat syahadat untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan tugas ini terpikul ke atas kita bila wafatnya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, dan kerana itu Nabi mengaku kita sebagai umatnya. Jelas ya? Paragraf yang atas, kita tak boleh ajak orang lebih tanpa kita berilmu. Paragraf bawah kita suruh diajar orang lain pula. Menyelamatkan orang lain, bukan mengajar. Menyelamatkan berarti mengajak mereka kembali kepada Allah. Cuma mengajak saja. Mengajak, Bukan mengajar. bukan mengajar. Mengajar terkait dengan memperbaiki. Clear kan? Menyelamatkan dengan kembalilah kepada Allah. Gitu. Jadi konsep itu lebih kepada dia ada dua, tadrib wa ta'dib. Jadi tadrib itu kita mengajak manusia balik kepada Allah, ta'dib baru kita mengajar. Satu berdakwah. Satu berdakwah dan lagi satu mengajarkan. Dia tetap dakwah juga tu. Kategori dia saja berbeza. Tadrib, lagi satu ta'dib. Tadrib mengajar, menyelamatkan. Ta'dib baru mengajar. Itu bezanya. Okey. Ulang balik ayatnya. Dan yang dapat membawa orang lain kepada Allah Subhanahu wa taala hanyalah orang yang kenal kepadanya. Nah, tadi kita sebut 4 perkara terkait taat tadi. Ya kan? 4 perkara di situ. Ini termasuk dalam taat kan? Kita mengajak manusia balik kepada Allah termasuk dalam taat. 1, ma'rifah, terkait belajar. 2, musyahadah, terkait dengan akal kita yang memahaminya. Yang 3, mukasyafah, terkait dengan hati kita yang menerima maklumat itu dan berpegang dengannya. Dan yang 4, mahabbah, terkait dengan perasaan kita terhadap Allah, terhadap agama, terhadap diri kita. Nah, jelas semua itu. Okey. Kerana perbuatan ini, kata musannif, kerana perbuatan ini tidak dapat dilakukan dengan kebodohan. Kerana perbuatan ini apa? Mengajak manusia kepada Allah. Kan? Mengajak manusia kepada Allah dan kenal Allah. Kerana perbuatan ini mengajak manusia kepada Allah dan kenal Allah tidak dapat dilakukan dengan kebodohan. Tidak dapat dilakukan dengan kebodohan. Kebodohan kejahilan. Kebodohan kejahilan dan kejumudan. Kejumudan beku. Kejumudan jumud maknanya beku. Beku tahu beku. Beku bukan macam beku getah dan gatah beku, bukan. Beku di situ maksudnya kau tidak berkembang, tidak takwin. Kan? Jadi ilmunya sekadar haid, nifas, wudu, salat. Haid, nifas, wudu, salat. Di situ kejumudan berlaku. Faham tak? Satu ketika dulu orang belajar di masjid, haid, salat, wudu, salat, haid, nifas. Itu kan? Satu ketika dulu. Selepas era 90-an, 2000 baru berkembang masjid, baca tafsir lah, baca macam-macam kan. Jadi jumud bah, orang yang dengar ilmu belajar itu jumud. Jumud macam mana? Kau datang mengajar hal lain, dia bilang ini tidak penting. Sama dengan orang, bila orang bercakap Islam ada ekonomi, dia bilang ini merapu. Mana ada ekonomi? Islam sembahyang, puasa, zakat, haji, umrah, korban, bubur sora saja. Jumud sampai begitu. Faham kan? Jadi kejumudan tidak menyebabkan kita berkembang. Itu maksudnya. Jadi kerana perbuatan ini tidak dapat dilakukan dengan kebodohan, kejahilan
dan kejumudan beku. Tidak boleh, kerana manusia ditakdirkan Allah berkembang. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Perkataan taqwim artinya berkembang. Berkembang akalnya, berkembang perasaannya, berkembang tingkah lakunya. Kan kan? Manusia. Sebab itu Mili masa kecil-kecil kau main kereta kecil tu kan? Gitu kan? Nah sekarang kau mau main lagi kan? Tidak sudah kan? Nah itu menunjukkan kau berkembang. Gitu. Akalmu berkembang. Dulu kau naik motor taat saja perlahan. Sekarang kau mau angkat kereta ya kan? Nah itu pun menunjukkan kau berkembang sudah. Bangga. Okey. Kerana perbuatan ini tidak dapat dilakukan dengan kebodohan, kejahilan dan kejumudan beku yang menyelimuti jiwa. Yang menyelimuti berarti faham mudahnya adalah menutup kan? Yang menutup kita sehingga kejahilan, menyebabkan kita kejahilan dan menyebabkan kita kejumudan adalah sesuatu yang menutup jiwa kita. Jelas kan? Nah, sekarang boleh rakamkan balik jiwa. Menutup jiwa. Ambil perkataan itu, menutup jiwa. Kita tulis balik saja. 1 roh, 2 akal, 3 hati, 4 sir alami, 5 sir nafsi, 6 nafsu, 7 sukma. Nah, ini jiwa, ini semua jiwa. Nah, menutupi jiwa. Apa yang boleh dipahami? Ini hal yang kita tidak bincang. Roh adalah hal yang tidak diperbincangkan. Berarti ada 6 perkara lagi. Menutupi jiwa artinya menutup akal kita, menutup hati kita, menutup sir alami kita, menutup sir nafsi kita. Ini terbuka, ini terbuka luas. Dan akhirnya menutup sukma kita. Itu apa maksudnya? Jadi disitulah kebodohan, disitulah kejumudan. Faham tak? Akal tidak boleh berkembang. Jam saja. Jam. Ya? Kemudian hati pun tidak boleh berkembang. Beku di situ saja. Kemudian sir alami tidak boleh berkembang. Sir nafsi tidak berfungsi. Sir alami tidak berfungsi. Sir nafsi tidak berfungsi. Nafsu terus berkembang. Kerana di sana ada kemasukan-kemasukan iblis, racun-racun iblis sudah masuk di sini. Akhirnya sukma kita pun tidak menjadi cerminan kepada kita. Kan? Bila tidak jadi cerminan berarti kita rasa bagus saja. Nah, padahal kita yang paling buruk. Dah kan? Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala beri rahmat kepada kita. Kita berhenti di situ. Wallahu a'lamu bishawabih au kama. Jiwa dengan kalbu sama. Jiwa dengan itu adalah istilah semata-mata. Kalbu adalah bahagian daripada jiwa, tapi dia dibincangkan dari sudut lain mana. Nanti saya contohkan kepada nanti. Biasanya yang ni yang dibincang tentang qalbun apa tu apa lagi itu? Nurani. Ini. Jadi dibincang tentang ini. Ya kan? Berarti dia spesifik, lebih spesifik. Banyak juga bincang jiwa dengan kalbu dia sama. No. Dari perspektif kitab-kitab ulama kita dia tak sama. Dia cuma mungkin mereka memaknakan, bagi memaknakan. Tapi tetap tak boleh keseluruhan jiwa. Bila sebut jiwa, nafs, jiwa itu perkataan Arabnya nafs saja. Kan? Macam Kalbu kau kan betul. Qalbu. Bukan kau. Kah? Kah huruf kah? Kau. Qalb. Qalb. Qalb itu adalah istilah bagi hati. Makhluk bagi hati dia panggil qalb. Kemudian hati itu terbahagi kepada beberapa bahagian. Baru dia pakai perkataan qalbun nurani. Macam itulah. Ada istilah moden ni, apa nama? Lupa ni. Hati terdalam. Macam mana? Hati luar.
hati, kita ingat, hati luar, hati tengah, hati dalam, hati terdalam, betul kan? Lebih kurang macam tu lah. Dia bagi kepada 4. Sebab dia bagi kepada 4 tu, dia berdasarkan kepada sadar. Hati luar ni dia panggil sadar, dia tak punya qalbi. Tu. Hak qalbi tetap 3. Satu lagi dia buat sadar di sini. Dia buat perkataan ini, S-A-D-R, sadar. Berdasarkan kepada ayat Quran. Sadar itu adalah hati luar. Mana qalbu, hati dalam. Qalbun, hati. Dia guna istilah fuad. Yang ni dia guna istilah fuad. Fuad, yang ni lub, yang ni terbalik ya. Nombor 1 sadar. Nombor 2 qalbu, okey. Nombor 3 fuad. Yang ni fuad, okey. Yang ni fuad, yang ni lub. Ni istilah lain pula. Kan? Jadi kita depends lah. Kadang-kadang ulama, ni bukan ulama ni, hak fuad apa semua ni kajian baru oleh Robert Frege, nama muslim dia tu. Dia menggunakan istilah-istilah ni. Saya rasa istilah ni pun dia kutip daripada tasawuf falsafi. Nanti kalau ada kesempatan kita belajar tasawuf falsafi sebagai bandingan. InsyaAllah. Okey, kita berhenti sekali. Any question? Ada soalan tak? Mengaji kita boleh tanya. Tengah-tengah mengaji pun boleh tanya. Tak ada? Ada? Selimak ada soalan? Sijah ada soalan? Pening-pening mana tak? Arif ada soalan ni? Alhamdulillah. Ekal ada soalan? Tak ada. Alhamdulillah. Okey, kita ada soalan no? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min 'ibadika as-salihin. اللهم اهدنا صراطك المستقيم صراط الذين انعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين. اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. Lepas mengaji jangan balik dah. Lepas mayang semua makan dulu. Hari ni kita masak sweet sour. Sweet sour? 3 rasa. Wah, tidak. Betul ya, sweet sour tu.